sajak. Dia lelaki lah. Eh, aku perempuan lah. Yeay, bodoh kali kau boleh lah. Oneh, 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 oneh. Eh, aku cakap aku perempuan, korang tak nak percaya. Aku memang perempuan. Ah. Eh. Yeay, aku perempuan. Lonely, I'm still lonely. I have nobody on my home. Lonely. Dey, kamu orang boleh cakap Melayu ke? Tak potong rapat tak kata pun. Oh. Eh, cik, cik, cik. Eh, biar, weh. Tahun depan aku dah buat keputusan aku nak kahwin dengan Sajak. Tolong jangan bantah.